Oh. Apa yang kita lagi? Apa yang dia taruh di ini dan lagi minum. Bisa budak je. Macam ni rasa. Bisa lah tengok. Siapa ni crush kan? Macam minat juga. Mesti tak nak malam scroll IG dia kan. Tengok gambar dia sikit lah. Kan. Tahu jadi sikit dia. Habis je. Comel kan? Sempoi kan Harry Star. Itulah dia mampu kan. Nice kan? Tapi dia muda lah. Macam macam. Sumpah 6. Bisa. Apa kau ni? Benda kau tonton. Apa kau ni? Suspend dia ni pa. Siang pun sebenarnya. Dia ada girlfriend ke? Kau ni serius lah weh. Ya, kau kenal tak Yana? Abah Yana. Orang aku cakap, kau kenal tak Yana? Yana Rose tu ke? Satu kelas beli dia punya dua benda couple tu dah lama. Takkan dia tak tahu kau ni lagi crush. Kau ni bagi aku cerita sedih lah ni. Ya, itu Facebook IG saya tu ada gambar dia dua tak? Ya ke? Ada. Ada. Too good at goodbye. Rasakan kau bahagia. I'm happy for you. Gambar muka saja pun nak post tu. Biasa lah.
lah. Cantik ni. Oh. Macam ni lah perempuan. Saya cantik tau. Okay. Cantik tau. Dah lah. Padahal tak ada rumah. Apa? Kau boleh tolong aku? Tolong. Aku rosak. So, Tak dapat tau. Kau akan dekat. Tak dapat tau. level ini ada masa dia di atas. Level ini kita tiba. Tapi jangan risau. Di telefon ini saya akan tunjukkan anda level mana. Mungkin anda dekat. Apa dalamnya saya tunjukkan anda ialah iPhone 8. iPhone 8 ni spesifikasi RAM 4GB. So lebih besar daripada telefon ni. So telefon ni jadi okay. Ini jangan lagi Bola. lah. Okay, jadi so lepas tu memori dia 128GB. So maksudnya apa-apa game yang kau nak buat, Mobile Legends, LOB, Arena of Valor. Jadi kau main semua game semua. Precise. So apa masalah? Boleh try. Selalunya women tak kamera. Tapi ya, no, dia main. Dia punya screen lawa. Jadi screen masih lebih bagus daripada itu. So, tinggal game. Oh, it's not. Tidak mahal pun. Boleh lah. 5,000. Boleh lah awak nak. Esok aku sedih. Dah, so sekarang UiTM entry. So nanti kalau ada masa ada duit sikit, boleh lah. Nanti lah naik Instagram aku terus dulu. Boleh lah. Wan, sini lah kau sikit. Komen. Berani tapi dia punya kamera tak cantik sangat. Oh, macam tu kan? Apa je boleh cantik anak semua. Aku X pun cantik gila. I tak kisah kamera lain yang betul-betul ni kamera lawa. Yang nampak jerawat I. Alah. Silaplah aku. Guna muka flawless lah. Lepas tu, dia yang awal kan, design cantik tak? Kita yang macam warna apa je ada. Rose gold. Ada tu rasa. Ada yang pink. Dan saya pun rasa. Banyak yang feature dia pun macam okey. Okey. Untuk kamera lah, kamera nak cantik pun. Nanti ambil gambar. Dia kena lah besar. Kita kan suka tengok gambar. Kan sikit kan cantik kan. Whoa. Kita dah beli. Beda. She said, "Boy, tell Ini cantik. honestly, was it real or just for show?" Yeah. She said, "Save your apologies, baby. I just gotta know how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby.